Baik, bertemu kembali. Laporan dari Kedah hari ini antara lain menyentuh harapan golongan usahawan industri kecil sederhana IKS di negeri itu dalam peruntukan bajet 2017 dan inisiatif anak syarikat Khazanah Nasional Berhad bantu pelajar miskin. Langsung bersama dengan Muhammad Rizal Ismail di studio RTM Alor Star untuk laporan penuh. Teruskan Rizal. Terima kasih Edwin di Angkasa Puri. Kedah mengharapkan pembentangan bajet 2017 yang akan diumumkan Perdana Menteri 21 Oktober ini memberikan khabar gembira khususnya kepada golongan usahawan kecil sederhana IKS di negeri ini. Dengan dana dan peruntukan yang mencukupi, mereka mampu bersaing dengan pemain-pemain industri lain hingga ke peringkat lebih meluas dan boleh diantarabangsakan. Usahawan muda khususnya usahawan Lembaga Kemajuan Wilayah Kedah KEDA mengharapkan sokongan termasuk dari segi peruntukan, jaringan usahawan serta khidmat nasihat. Platform dan insentif serta skim pinjaman mudah juga perlu diambil kira agar ianya sampai kepada golongan sasar ini. Harapan saya dari bajet daripada kerajaan adalah bantu usahawan-usahawan ini dengan dari segi bimbingan, sokongan dan banyakkan lagi aktiviti-aktiviti seperti ini agar produk mereka sendiri mampu dikenalkan ke masyarakat sekitar ataupun di luar daripada kawasan sini. Harapan saya bajet tu kalau boleh untuk usahawan ni lebih lagi sikit kan. Kami pun macam usahawan muda ni nak ke depan, benda ni tak mahu lamin jabatan, nak main antarabangsa boleh. Tak membesarkan sebab kita punya usahawan Nutra ni sekarang ni bertambah tetapi nak ke luar tu susah. Harapan saya kepada kerajaan supaya dapat support kepada usahawan-usahawan supaya usahawan-usahawan Bumi Putra dapat mengeluarkan hasil yang lumayanlah untuk menjana pendapatan beliau. KEDA memperoleh RM6 juta daripada Kerajaan Persekutuan menerusi bajet 2016. Projek-projek besar dan ikonik di Kedah perlu diteruskan seperti yang dirancang. Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Wanita, Pertanian dan Asas Tani, Pembangunan Usahawan, Kebajikan Masyarakat Kedah Datuk Suraya Yaakob berkata, projek-projek itu membantu pelbagai golongan rakyat diharap diberi keutamaan. Ini kerana negeri Jelapang Padi ini antara negeri yang termiskin dan memerlukan perhatian kerajaan. Kita faham kekangan yang dihadapi oleh kerajaan persekutuan dengan paling utama kerana masalah harga minyak yang jatuh merugi. Tetapi pada masa yang sama, negeri seperti negeri Kedah ini yang bergantung hampir sepenuhnya kepada kerajaan persekutuan masih memerlukan apa jua yang sentiasa diberikan oleh kerajaan persekutuan. Kedah juga dalam melaksanakan program pembangunan sistem pengairan tersia Lembaga Kemajuan Pertanian Muda MADA bagi memastikan kepadatan infrastruktur di kawasan MADA. Ia membabitkan kos RM2.2 bilion bagi blok pengairan sebanyak 128 blok. Selain itu, projek ikonik seperti lapangan terbang antarabangsa Kulim KXP, Bandar Sains dan Bandar Regatah diharap dapat direalisasikan. Program Senviro My Kasih, Love Neighborhood and Love My School, program bersama kumpulan Senviro Sendirian Berhad, anak syarikat milik penuh Khazanah Nasional Berhad dan Yayasan My Kasih memperuntukkan sumbangan berjumlah RM1 juta setiap tahun. Ia bagi membantu golongan dan pelajar miskin di negeri ini selama setahun mulai Jun tahun ini dan Julai tahun depan. Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Senviro Khalid Basen berkata, para penerima boleh menggunakan MyCard untuk membeli barangan keperluan harian atau keperluan persekolahan di pasaraya-pasaraya terpilih dan di kantin sekolah, kedai buku dan kedai alat tulis sekolah. Golongan sasar menerima RM80 sebulan, manakala pelajar terpilih menerima RM60 sebulan. We started with last year we gave RM1 million for Kedah and this year also another RM1 million and we will continue to support Kedah. We are also developing a card for recycling. We
which will allow children and the household, once they separate at source from the household, they can also use a card to get points or get money and use the money for places like Maidin as cash. Dalam pada itu, pemegang amanah hiasan MyKasih Siti Khairun Sharif berkata pihaknya menggunakan saluran pengagihan allowance menerusi MyKad sejak ia diperkenalkan. Keunikan program ini ialah penggunaan teknologi. Kita guna MyKad dan kita boleh lihat sendiri macam mana kita boleh berikan bantuan kepada penerima tanpa menggunakan cash. Sementara itu, penerima bantuan rata-rata golongan miskin dan ibu tunggal melahirkan rasa syukur kerana bantuan berkenaan meringankan bebanan mereka. Dengan bantuan ini ringanlah beban dengan saya, sedangkan saya tak ada suami kan, ibu tunggal, anak 4 orang. Ha, alhamdulillah lah. Ada bantuan lain tak? Bantuan lain untuk anak-anak adalah jadi hari jabat zakat seorang sahaja. RM80. Untuk barang saja lah. Beli barang kat sini lah. RM80. Okey lah juga lah. Okey lah. Terima kasih lah pada semua yang terlibat dengan ni lah. Pada program berkenaan, seramai 150 keluarga kurang berkemampuan di daerah Pendang dan 100 pelajar sekolah di kawasan Dun Sungai Tiang menerima bantuan di bawah program Semviru MyKasih itu. Sumbangan disampaikan Esko Kerajaan Negeri Datuk Suraya Yaakob. Laporan itu tadi mengakhiri bahan berita dari Negeri Jelapang Padi untuk petang ini. Dengan itu, assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Kembali bersama rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan.